Hello guys, selamat malam. Hi everything. Okay, alright. Thank you so much sebab masih lagi stay dekat saya punya page, dekat saya punya Telegram channel untuk dapatkan information berkenaan dengan permohonan iLestari KWSP dan juga bantuan prihatin nasional. So guys, malam ni just untuk your information, KWSP dah launch dia punya portal yang terbaru untuk permohonan iLestari. So siapa-siapa yang masih belum buat permohonan, yang dah buat korang tunggu, yang belum buat lagi, yang tak ada iAccount, yang tak boleh pergi kios, yang call KWSP tak jawab-jawab, dan korang dah tak tahu macam mana nak buat, isi borang pun tak boleh, tak ada printer, tak boleh sign, tak ada cop jari, nak foto state kedai tak buka. So korang boleh key in ataupun korang boleh buat permohonan melalui portal iLestari. So benda ni baru saja launch hari ni dalam pukul 11 malam tadi. So korang jangan ingat benda ni scam ke tipu ke, benda ni memang daripada KWSP sendiri. So korang yang belum register, korang boleh pergi site ni ilestari.kwsp.gov.my. Alright, dekat sini dia akan keluar beberapa menu, permohonan baru, semak permohonan, panduan pengguna dan juga FAQ. So kalau korang yang belum daftar lagi, sebelum korang daftar dekat sini, saya punya suggestion adalah korang pergi tengok dulu panduan pengguna ni, macam mana korang nak register. Okay. So untuk permohonan baru, korang yang tak buat permohonan lagi, tak kisahlah melalui iAccount ke, melalui post ke, ataupun melalui email ke, yang belum mohon, sebab yang mohon dia orang akan proses tapi ambil masa. So yang belum mohon, korang boleh buat kat sini. So korang pergi website ni, korang pilih permohonan baru, ni yang kat depan tadi tu, isi semua maklumat, pilih jumlah berapa yang korang nak keluarkan tiap-tiap bulan, pilih bank, masukkan nombor akaun bank yang aktif, buat pengesahan, setuju dengan perakuan pemohon, kemudian hantar. So itu saja step dia, sangat simple. Korang tak payah nak update dokumen, tak payah nak sign, tak payah nak cop jari, tak payah nak foto state IC, semua tak payah. So korang pergi je dekat website ni, permohonan baru, detail ni semua korang isi bagi lengkap. Okay, yang ni saya fast forward. Sebab saya pun tak boleh buat video lama-lama. Okay, alright. So korang make sure yang mana yang ada asterisk warna merah adalah compulsory, maksudnya korang kena isi. Yang tak ada compulsory adalah email sahaja. So kalau korang tak ada email, tak payah letak email, tak ada masalah. Okey, untuk alamat pula, alamat pun compulsory, tapi alamat ni dia ada 3 kotak. Kotak pertama, kotak kedua, kotak ketiga. So 2 kotak pertama ni compulsory untuk korang isi. So kalau alamat korang macam ni, korang potong je lah yang belakang ni, pergi ke bawah. Okey. Postcode, nanti korang masuk postcode ni semua dah keluar dah. Korang pilih amount, minimum RM50, dan peningkatan dia adalah setiap RM50, gandaan RM50 sehingga maksimum RM500. So korang boleh pilih lah berapa korang nak. Korang nak senang, korang pilih je RM500. Lepas tu korang pilih bank. Okay, bank dekat sini sepatutnya panel bank KWSP ada 22, tapi dalam list ni ada 21 saja. Saya tak pasti satu lagi bank apa yang tak diletakkan dekat sini. Cumanya bank-bank yang orang Malaysia selalu pakai adalah dekat sini. M-Bank, Bank Muamalat, Bank Rakyat, Bank Islam, BSN, CIMB, Maybank, RHB, Public Bank. So saya tengok bank-bank yang major dekat Malaysia ada kat sini. So tak ada masalah, korang pilih je bank apa yang korang pakai. Masukkan nombor akaun. Lepas tu korang make sure isi semua maklumat mandatory ni. Lepas tu tick dekat sini, dia akan keluar perakuan pemohon. Tekan setuju.
tekan button ni, saya bukan robot ni. Lepas tu korang klik hantar. Itu saja. Tapi sorry lah, saya tak boleh nak klik hantar sebab saya dah ada rekod permohonan. So kalau saya hantar sekejap lagi kan jadi isu. Dia memang tak boleh hantar. Okay, kalau detail dah ada macam ni, IC dah ada, kalau korang dah daftar, okay, yes, kalau korang dah daftar, dah ada dalam rekod KWSP, korang buat permohonan, korang takkan boleh hantar benda ni. Tak percaya eh, saya hantar. Okay, alright eh, saya hantar eh. Ha, so dia akan terus keluar error, terdapat rekod permohonan yang telah didaftarkan menggunakan nombor MyCard yang sama. So kalau korang yang belum register, bila korang register kat sini, lepas korang tekan hantar tadi tu, setuju, hantar, dia keluar pengesan maklumat, dia akan keluar macam ni. Terima kasih, permohonan anda telah berjaya dihantar. Okay, so itu saja sebenarnya cara-cara untuk buat permohonan melalui portal ilestari.kwsp.gov.my. So korang yang belum saya repeat yang belum buat permohonan sama ada melalui iAccount ataupun belum hantar borang melalui email ataupun post, korang boleh isi maklumat dekat sini. Diorang akan proses dan update status dalam masa 2 hari bekerja. Senang kan? So kalau korang yang dah hantar, kalau korang yang dah hantar permohonan dah hantar permohonan melalui iAccount ataupun dah hantar permohonan melalui email ataupun post, korang boleh semak permohonan dekat sini. Korang klik semak permohonan, dia akan keluar macam ni, semak status. So korang masuk je korang punya nombor IC. Korang masukkan korang punya nombor telefon bimbit. Kemudian tekan dekat saya bukan robot. Dia mention kat sini permohonan melalui email ataupun post akan mengambil masa bagi proses pengesahan. So kalau yang dah hantar melalui email ataupun melalui post, korang tunggu je dia update dekat sini. Okay, jangan register sekali lagi. So nanti benda tu akan bertindih. Okay, so bila korang tekan semak, dia akan keluar status permohonan, IC, nombor telefon, dan dia akan keluar status. Status dekat sini yang macam saya punya dah diluluskan. So kalau macam korang yang baru hantar ataupun dah hantar sebelum ni melalui email apa semua, tak dapat status lagi, dia akan tulis permohonan diterima. Okay, so kat sini pun dia dah state bayaran pengeluaran bulan pertama akan dikreditkan ke dalam akaun bank bermula 4 Mei. So tunggu je lah nanti 4 hari bulan Mei duit masuk. Okay, alright, so itu saja untuk korang yang belum lagi buat permohonan iLestari. Korang boleh buat permohonan di portal ni, ilestari.kwsp.gov.my. portal ni dah dibuka secara rasmi. Okay, sebab saya dapat information ni daripada hari Sabtu hari tu. So kita orang tunggu bila dia nak buka. So hari ni pukul 11 malam tadi, officially portal iLestari online telah pun dibuka. So for those saya punya fans, saya punya followers, saya punya subscribers yang masih lagi belum buat permohonan iLestari sama ada melalui iAccount ataupun email ataupun post, so korang boleh buat permohonan dekat sini. Tapi saya suka nak ingatkan, permohonan ni hanya dah untuk orang yang tak ada apa-apa problem account. Kalau korang tak ada account bank, kalau korang warga negara asing bukan warga negara Malaysia, korang still kena isi borang manual. Okay, so sampai sini dulu. Kalau ada apa-apa information, nanti saya akan update dalam saya punya Facebook page, saya punya Telegram channel dan saya punya Telegram group. Sampai sini dulu. Good night guys. Selamat berehat. Selamat mendaftar. Hi everything.